tadi juga saya dah sedang maklumkan kepada Tun bahawa pejuang tidak bahasa untuk bertanding dalam PRN. Jadi dia tahu. Jadi apa juga perbincangan antara beliau dengan kepimpinan Perikatan Nasional, saya rasa tidak akan nyatakan bahawa pejuang pembahasan untuk bertanding. Sebab kita dah sebut, dan saya harap dengan sedang media ini perkara itu akan lebih jelas lagi. Jadi saya ingat tidak akan ada kot tawaran saat-saat akhir ni. Dan kalaupun ada, kami terpaksa dengan penuh rasa tawaduk dan hormat menolak tawaran tersebut. Bersama dengan